Dah bangun tu, kenapa tak terus kemas katil? Takkanlah hari-hari Mak nak pesan, nak bebel kan Kak Rudy ni? Rimaslah macam ni. Nak pergi kerja tu kan? Ha? Tak boleh pakai baju elok-elok sikit ke? Asyik pakai t-shirt aja. Tak ada baju elok ke? Potonglah elok-elok sikit. Besar macam tu. Elok-elok. Dia tampas luar tu. Laju-laju tu nak makan pergi mana tu? Hei, makan gelojo, bunyi-bunyi. Hah? Sampai jiran sebelah boleh dengar? Hei, makan tu elok sikit. Sopan sikit makan. Rudy. Dia tak rindu kat Mak. Dia rindu Mak tak? Rindu Mak. Setiap hari, Udi rindu Mak.